kita perasan lah yang seluar yang lama-lama tu tak boleh nak pakai balik, setiap kali nak pakai seluar tu kena beli baru. Lepas tu baju pun dah ketat, setiap kali nak pakai macam baju badan dah mengembang, jadi kita buat sesuatu lah. Alhamdulillah lah, bila pakai tu dia macam masuk balik lah, walaupun tak banyak kan, makan pun dah kurang, hanya makan satu ke dua tu lepas satu kali lah pun dah kenyang lah. Tu dapat perubahan dia tu. Minum sabo, walaupun minum satu minum air kerikit, dia terus macam dah kuat lah untuk kita. Kenyangkan lah, kata kan balik. Dia senang, lepas tu saya hanya goncang saja. Di dalam botol goncang lah minum. Lepas minum dia rasa macam orang dah besar dah buang kan, ringan badan. Perut ni macam borak sikit, sekarang dah lurus balik lah kan. Sebelum ni berat saya 82 kilo. Alhamdulillah mengikuti program challenge ni, dalam bulan ni saya turun 2 kilo. Biasalah kita duduk dekat gambar, bila dah gemuk ni kita tak confident lah nak dekat gambar. Sebelum ni saya berat badan saya 102 kilogram. So bila badan gemuk ni mesti nak buat kerja apa-apa ada rasa sedikit malas, tak larat apa semua. So bila saya ikut program ni, alhamdulillah badan saya semakin sihat dan cergas lah untuk buat kerja apa semua. Panjang kurus dan jelin ni saya amalkan, pertama sekali sabarlah. Saya akan minum 3 kali sehari. Lepas sabar, saya ada on the go dan nutrient. First sabar ni kita syok dia bila kita dah buka ayam manis, kita teringin ayam manis tu, kita bila kita minum tu kita dah tak lah rasa flavor tertarik dia kan. Dan dia juga macam-macam ada bagi membantu kita meningkatkan metabolisme badan pun semua. Kita nak kurus itu lagi cepat lah. Macam nutrient pula bagus lah. Lepas kita makan tu, dia mencuci usus-usus kita, dia membuang segala apa yang tak perlu ada dalam badan kita, dia buang. Dan on the go tu baguslah, membantu kita untuk kenyang. Dan saya telah berjaya turunkan berat badan saya sebanyak 8.5 kilo dalam kurus dan steady ni. Baru lagi ambil produk SKB ni, insyaAllah lepas ni saya akan teruskan ambil dan bagi tahu kawan-kawan lah yang mana yang nasib sama saya nak join program kurus dengan steady ni. Saya mempunyai masalah berat lah, obes, bagaimana BMI saya terlalu obes. Salah satu sebab saya nak kurus pun sebab saya ada PID, tulang belakang punya problem. Masalah yang tu yang buatkan kita rasa lagi sakit kan. Cuma saya memang sabar dengan nutrient tu, memang sentiasa ambil yang tu je. So sabar memang dia kenyangkan lah. Tu alhamdulillah lah, saya rasa satu titik lah kan. Nutrient tu dia memang kosong perut, rasa pagi-pagi esok tu membuang tu rasa puas hati. Dulu pakai 3SL, bolehlah tukar 2SL, saya pakai balik baju lama. Dan saya dapat berjaya turunkan berat badan saya sepanjang saya join sebanyak 10.3 kilogram. Saya tu bersyukur sangat. Terima kasih SKB. Apabila kita dah minum hari-hari ni, kita dah ambil. Satu hari saya obsession, saya bawa bekalan kita tarik tu dah habis. Tu saya kerja lebih daripada waktu yang dijangka tu, saya lebih time. Okay, apabila satu hari tu saya terlebih, saya tak minum. So apabila saya tak minum, saya akan rasa lapar. So untuk benda berbuah tu saya akan spare lah. Berbuah ni untuk emergency. Sebenarnya saya ni, dalam masa saya ambil nutrien ni, pembuangan memang saya tak lancar. Saya dulu kan badan kita dah besar, badan kita besar kan, contoh 49 tu kita mesti akan ada masalah sebelit pembuangan berdarah. Tu sekarang ni alhamdulillah memang lancar. Juga penurunan berat badan saya 4.3 kg. Sebab utama untuk join program kurus dengan steady ni, saya sebenarnya ada histeri darah tinggi dan kolesterol, dan berat badan saya masa nak join program ni dah di tahap yang membimbangkan lah. Itu sebab yang utama lah kata. Alhamdulillah dengan berbekalkan nutrisi tambahan seperti sawa, nutrient,
on the toba ni memang sangat membantu lah dalam seminggu yang pertama tu. Dan selepas seminggu pertama tu, saya dah boleh adaptasikan penggunaan supplement-supplement ni dalam jenis kurus dan steady 2023 ni. Masa solat tu memang rasa badan sedap, biasa dah rukuk, dah bangun balik daripada sujud, memang banyak berubah lah. Kita rasa badan kita ni lebih ringan dan lebih mudah nak beribadat. Dalam program kurus dengan steady 2003 ni, saya percaya hasilkan penurunan berat badan sebanyak 66 kg, iaitu berat asal saya daftar. Masa tu, masa daftar join program masa tu 80.1 kg lah, dan berat akhir tu 73.5 kg.